Eh, iya pak, iya. Wah, ini zaman yang goreng. Ada tu mereka. Aku buat tu. Bukan magulu, iru apa? Magulu, igerik golu. Agak lain. Angkau guril ke buat apa ni? Minggal dia. Nagi kau ima. Minggal dia tu nip kau itu. Kau iya kai? Di pokok lejin aswa, nip nandi. Dia mahu tukar lejin dulu lah. Muni tu kerja kau juga. Mangga dah lembu, jipun lupa ibul. Among kami kat komisi rute jet nampi bayi poli, anak dos kita ubi tu, anak dos kengat pijau, mana mahu untuk papa ibul awak terseta, engkau kata kau? Okay, kalau naro, oh, among pikir aku lagi punya, usbunai. Wise. Kau pun lagi kau, among last magi tu yang pijau pijau kau bisrail, among gile ni ro, from the bayi poli do view. Yes. Kau gile ni, kau ne. I'm going to go to the house. Igere kikoito tuga ko gabote bole tos tuju ko chekele la kwani anan tos ka kikoito tuju ya wale la kwani ko kali anyi ko le naro ko actualities appreciation yes appreciation ka ge appreciate ni sigi ya la kwani appreciate zo nego ge magongoi ka le kongoi amu ki ori la kwani ko cha mweri kot ko guna ga ga nyu nyu mweri la kwena ga go cha eh igere lein di sub kumneir le masiri tu kamu guna ta amu tu amu tu eh amu tu gile ngi algo mamilu di sini eh tamamilu di sini amu isi magel dolar kuah magel dolar yes guna iru kau mengkau iru guleng kau ek pi guna aje prabi ni kiu iru le mah puturu le utku aga lagi ni negaraku kon kapsa amu katau ne pay bol iru tu ke appreciate agi cepu guna kutek cepi jatuh guna tamam kutek amu kajoban lagi tu amu tu gile ngi kai kaki berpi jitai gile ngu gile lakuah tu seling kata isoman Kita baik kau mien, mati nyala mah, mati nyene. Amu gugut kau tanya, kial doy pial dayer bu mien pilih. Lagi ni jauh gugut kau tanya, kau baik kita negara ni. Lagi moyo kau kau memang. So, kau kira kau memang ngaji tu nak kau mah. Susuk kaya ke, cukup cuci kau itu aja kaki paku. Magyal lelak kau. Amu kau bingit tu mesti bagi fahari. Kau betul dah kau bersih. Nyalen nakas, ngalek kau ngalolin kau. Kiki kau itu kau new, kiki kau itu 1.5 million. Kita itu ni, lain yang kita sengke coba kalau jenis especially kau dapat nanti, kau tukar kau mood, awak jadi nyai nai, dogai nai, agak tukul, kau kita cipta double lo, kau kayu mengarah, kayu mengarah, mau kau gongguin dengan apa ini, dengan apa, ya makan, amau gila korai, kau hitam, bulu agak, biasa kita suka sihir aja, so kebar kau lekak kau itu. Kogi negi kau itu, nyoko kau itu, kain pakai juga, kain pakai sana na. Ya buat negi kau itu. Kogi negi muai, kongkoi kecu, amulah kau negi aku kau. Aku kaki teh cilian di depan mudah. Aku ngeliat tanya orang. Kini kau mandor aku cinta tak. Wise, kau sete kuangke. Aku gigi ni. Aku gigi wedi wedi rata ngan murni nana rata ngan gigi kau jelek. Kiberur, tu ngap kau se. Mau uti. Namu kakak kamu habis juga lemak gigi nego. Unata. Konggal angal dia tak enge. Eh, minggal lekai enguyu. Minggal gigi nego. Aku magi mui gelian san. Unata. Kau kakak pasan ikut magi gelian. Oh, gelian biju. Eh, mana dos? Eh, berutne. So, bayi mana ngaji ada no? Ya kakak pasan ikut magi itu. Kami jauh tak kicah. Kau cungu nang san ikut cebara kicah. Kumat kau yang kena kau kena kau itu. Kumau ibu kau lagi tinjau ni. Anak kau lagi sete amatun. Kau kau unat. Kamu magi besar ni cita. Magi lagi ala cita. The most important cita napa mana mesin? Kau is. Kau jamnyon. Jamnyon. Agmuaiga kau ilai kan? Kau ibtilian ni. Agmuaiga. Yes. Kau ibtilian ni. Yes. Kau ibtilian ni. Kau ibtilian ni. Sere.